Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nursyidi Izzat bin Abdul Said daripada Fakulti Sains dan Sumber Alam Universiti Malaysia Sabah, mengikuti program Ijazah Sarjana Muda Sains, Matematik dengan Ekonomi. Oke, hari ini saya akan membincangkan beberapa kebaikan dan kekurangan bekerja dari rumah. Seperti yang kita sedia maklum, baru-baru ini, tahun ini, dunia kita telah mengalami satu wabak penyakit yang amat berbahaya dan drastik, yaitu peningkatannya yang amat mengejutkan dan merisaukan bukan hanya di Malaysia, tetapi seluruh dunia. Oleh hal yang demikian, banyak seperti tempat pekerjaan, sektor-sektor kilang, sektor-sektor binaan, penjawat awam ataupun swasta maupun pendidikan, mereka telah melaksanakan satu inisiatif, yaitu para pekerja bekerja daripada rumah. Seperti yang kita sedia maklum, jika kita lihat daripada siaran langsung dan juga berita harian, yaitu Perdana Menteri kita, Datuk Tan Sri Muhyiddin Yassin, beliau berkata, sekarang ini masyarakat Malaysia perlu bersedia dengan norma baru, yaitu bekerja dari rumah. Bukanlah maksudnya dalam seminggu itu semua setiap hari bekerja dari rumah. Mungkin saja boleh hari Isnin bekerja di syarikat, hari Selasa di rumah, ataupun sepanjang minggu bekerja daripada rumah. Oleh hal yang demikian, saya akan membincangkan beberapa kebaikan. Pertama sekali kebaikan, habis ini saya akan bincangkan tentang kekurangan. Melalui kebaikan, seperti yang kita sedia maklum, dengan bekerja dari rumah, para pekerja, kebanyakannya mereka ini sudah berumah tangga, ada anak dan ada suami. Jadi masalah untuk penjagaan anak itu dapat dikurangkan. Mungkin pada jam 8 begitu, si istri masih boleh menjaga anak, dan mungkin pada jam 10 si suami lagi, ataupun sebaliknya. Jadi anak tidak terbiar. Kerana seperti kita sedia maklum, banyak isu penjagaan anak ini terjadi. Seperti apabila laki bini bekerja, jadi anak ni terpaksalah diletakkan di taska-taska begitu ataupun pembantu rumah. Jadi ada isu yang pembantu rumah ini mendera anak-anak mereka. Jadi dengan cara ini dapatlah masalah penjagaan anak itu dapat diatasi. Dan seterusnya, dengan bekerja dari rumah, para pekerja dapat mengelak daripada kesesakan jalan raya. Seperti yang kita sedia maklum, masalah kesesakan jalan raya ini ialah menjadi faktor utama dan cabaran oleh setiap pekerja. Mereka perlu bangun jam 5 ataupun 6 pagi. Seperti kawasan-kawasan yang sesak seperti di negeri Selangor, di Shah Alam, kita perlu bangun awal kerana pada jam 8, 7 kesesakan telah berlaku. Jadi ia akan menyebabkan pekerja lambat untuk datang ke tempat kerja. Jadi dengan kerja di rumah, para pekerja boleh on time, seperti mula mesyuarat jam 7, mereka buka laptop mereka dan mula mesyuarat pada jam 7. Bukan itu sahaja, dengan bekerja dari rumah, para pekerja juga dapat mengurangkan kos bulanan mereka, seperti kos makanan, kos minyak, kenderaan. Hal ini demikian kerana kita bayangkanlah, sehari seorang pekerja itu dia membelanjakan sebanyak RM20 untuk membeli minyak. RM20 dalam seminggu kerja 5 hari. RM20 darab 5 sudah RM100. Darab 4 minggu 100, darab 4 sudah RM400. Jadi dalam sebulan dia menggunakan RM400 hanya untuk kenderaan, hanya untuk minyak. Belum campur makan. Makan mungkin juga paling kuranglah
RM15 sehari. Tapi kebanyakannya mungkin dalam RM20 lah begitu. Jadi RM20 darab 5 hari masa bekerja, darab seminggu 4 sama 400. Jadi kesemuanya 800. Jadi dengan bekerja dari rumah, para pekerja dapat mengurangkan kos makan dan kos kendaraan mereka. Jika mereka bergaji sebulan sebanyak 2.000, jika mereka bekerja bukan dari rumah, mereka perlu tolak 800 daripada 2.000 dan bakinya hanya 1.200. 1.200 mau bayar bil lagi, bayar apa? Memang tidak cukup. Jadi dengan bekerja dari rumah, mereka dapat, mungkin 800 itu mereka dapat kurangkan menjadi 200 saja karena mereka tidak gunakan kereta untuk pergi kerja. Makan, mungkin masak sendiri di rumah. Jadi hal ini dapat mengurangkan kos sara hidup mereka secara harian, bulanan, mahunya. Oke. Seterusnya, para pekerja juga dapat mengurangkan masa untuk bersiap. Kenapa saya berkata sedemikian begitu? Contohlah, kita bangun jam 6. Mungkin bersiap dan makan di rumah sebelum pergi ke kerja, mungkin mengambil masa contohlah 1 jam, jam 7. Jadi pergi ke kerja jam 7, masuk office jam 8, ya kelam kabut. Jadi kalau kita kerja dari rumah, mungkin kita hanya perlu cuci muka, berus gigi, dan mungkin makan roti begitu, dan hanya memerlukan beberapa menit saja. Jadi kerja lagi mudah dan cepat. Lagi satu, kita pekerja hanya menggunakan laptop, mungkin teknologi seperti telepon, dan hanya memerlukan sambungan internet, dan hanya mudah mereka memulakan pekerjaan mereka. Seterusnya, saya akan membincangkan tentang kekurangan. Kekurangan pula, seperti yang kita sedia maklum, masalah persekitaran adalah masalah nomor 1 bagi setiap pekerja yang bekerja dari rumah. Hal ini demikian karena mungkin mereka ada anak-anak mereka, di situ juga mereka membuat kerja, di situ juga anak mereka menangis. Mungkin juga kawasan tempat mereka itu tidak teratur, jadi seperti mereka membuat mesyuarat online secara langsung ataupun merekam video, ia adalah amat sukar. Mana lagi anak yang mungkin menangis sebab lapar, padahal mereka waktu itu tengah meeting, jadi ia mengganggu suara-suara ketika mesyuarat tersebut. Seterusnya, kekurangan kedua untuk bekerja dari rumah ini ialah teknologi. Mengapa saya berkata teknologi? Karena 1, untuk melaksanakan kerja dari rumah, yaitu menggunakan laptop maupun telepon, ia memerlukan sambungan rangkaian internet. Oleh hal yang demikian, seseorang itu perlu ada sambungan internet yang kuat dan banyak, dan hal ini juga menyebabkan mereka sukar untuk melakukan seperti mesyuarat secara langsung, karena berkemungkinan ada yang laptop rosak, telepon rosak, dan ada juga yang menggunakan plan data internet seperti bayaran hari. Jadi contohlah mereka menggunakan RM3 untuk membeli 1 GB internet. Dan seperti yang kita sudah maklum, untuk melaksanakan mesyuarat, ia memerlukan 10 menit. Jadi 10 menit mungkin akan menggunakan dalam 3 GB begitu, jadi tidak mencukupi. Oke. Daripada teknologi itu, kita boleh kaitkan dengan penggunaan kos yang lebih dalam pembelian data rangkaian internet. 1 GB, 1 GB, RM3. Jika kita melanggan untuk 1 minggu, mungkin kita memerlukan dalam RM15.
Seperti contohlah Maxis, jika mereka tidak menggunakan bayaran bulanan, mereka menggunakan prepaid, yaitu bayaran secara kalau habis kita isi. Jadi Rp15 untuk satu mesyuarat dalam sehari. Jadi kalau kita gabung-gabungkan beberapa secara pembelian, berkemungkinan besar 15 darab dengan 5 sudah dalam 75. Dalam Rp75 begitu dalam seminggu. Jadi jika kita darabkan dengan 4 minggu, kita sudah dapat dalam 0,24 darab 28 dalam Rp300. Walaupun jumlah itu kurang berbanding dengan kos jika bekerja secara macam ulang-alik pergi tempat kerja, yaitu tadi pertama kita kata 800 kan, yang sekarang ini 300. Tetapi penggunaan Rp300 untuk pembelian data itu adalah sangat banyak. Dalam Rp300 kita boleh beli makanan untuk beberapa hari, beli beras, beli ikan, dan sebagainya. Dan seterusnya, kekurangan bekerja dari rumah ini ialah kita perlu seperti melawan sikap malas tersebut. Karena kita berdekatan dengan katil, jadi perasaan untuk tidur dan melaksanakan kerja-kerja lain seperti ada kerja seperti seseorang pekerja accountant syarikat, dia perlu mengira debit dan kredit syarikatnya kan tersebut. Jadi mungkin bilangnya, alah saya main game lah dulu, saya tengok movie lah dulu, jadi saya tidurlah dulu. Oleh itu ia akan menjadikan dia punya kerja tuh menjadi lama, dan kerjanya itu berkemungkinan memerlukan masa yang panjang untuk siap karena dia tunda. Jadi itu ialah cabaran yang amat besar, yaitu cabaran motivasi diri, keazaman diri tersebut. Oke, itu sahaja beberapa cabaran, kebaikan, dan itu kekurangan bekerja dari rumah yang saya sampaikan. Saya mengakhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nur Rashidi Izzat daripada UMS, mengambil jurusan ijazah sarjana muda Sains, Matematik dengan Ekonomi. Dan ini ialah kerja kursus saya, yaitu Kaedah Pengurusan Organisasi Pelajar tahun 2020-2021. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.